Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat sejahtera diucapkan kepada semua pelajar yang mengikuti siaran ini, siaran tentang program tuition SPM 2022 dalam talian. Boleh lihat di YouTube Live. Program tuition ini adalah secara percuma di mana telah dianjurkan oleh Majlis Datuk-Datuk Negeri Melaka dengan kerjasama Jabatan Pendidikan Negeri Melaka dan Pejabat Pendidikan Daerah Jasin. Saya bersama dengan pegawai TBD Jasin dan technical Cik Amir pada pagi ini ingin bersama para pelajar bersiaran dari YouTube Live. Untuk slot pada pagi ini iaitu Sains KSSM Tingkatan 4. Bersama dengan saya, Cikgu Ramzi bin Haji Naim dari SMK Tun Perak Jasin Melaka. Apa khabar para pelajar sekalian pada pagi ini? Saya harap semua pelajar dah bersiap sedia. Pada semua pelajar, tingkatan 1 hingga tingkatan 5 yang berada di mana juga yang mengikuti siaran ini, saya harap semua pelajar dah bersedia untuk kita mempelajari sains. Terutama kepada pelajar dengan 5 lah yang akan mengambil perbezaan SPM pada tahun 2022 ini. Okey, ready ya pelajar eh? Ready di laptop masing-masing, di gadget masing-masing. Kita penuhi, manfaatkan masa cuti ini untuk mengulang kaji pelajaran sains pada pagi ini. Kita fokus kepada topik kita pada pagi ini iaitu bab 3, teknik mengukur parameter kesihatan badan. Sains ini merupakan apa yang berlaku di sekeliling kita. Jadi kesihatan badan merupakan sangat pentinglah. Dan juga salah satu daripada sains. Jadi teknik mengukur parameter kesihatan badan, para pelajar kena ambil tahu dan mungkin ada yang tak perasan ini berlaku pada kita. Pepatah ada mengatakan bahawa kesihatan itu lebih baik daripada harta benda. Baik pelajar. Okey, untuk standard kandungan bab 3 teknik mengukur parameter kesihatan badan. Yang pertama kita nak belajar suhu badan. Yang kedua kadar denyutan nadi. Yang ketiga tekanan darah. Dan yang keempat ialah indeks disimbalan ataupun pelajar dah dia maklum tentang BMI, iaitu Body Mass Index. Jadi, standard kandungan kita pada pagi ini ialah apa yang berlaku kepada kita semualah tentang suhu badan, tentang kadar denyutan nadi, tekanan darah dan juga BMI. Okay, pelajar siap sedia dengan buku teks masing-masing kepada pelajar tingkatan 4 dan 5. Atau menukur rujukan. Pada tingkatan 1, 2, 3 juga boleh belajar di sini untuk menambahkan ilmu dan mengisi masa lapang. Okay, belajar ready. Kita pergi kepada slide seterusnya. Standard pembelajaran untuk topik 3, teknik mengukur parameter kesihatan badan. Pelajar dapat mempelajari pada hari ini iaitu apakah teknik yang betul untuk mengukur suhu badan? Itu kadar nadi. Apakah alat yang digunakan untuk mengukur tekanan darah? Bagaimanakah tekanan darah diukur dan direkodkan? Dan apakah itu indeks disimbalan ataupun body mass index, BMI? Okey, baca. Harap agar pelajar siap sedia. Topik ini sangat penting untuk kita bincang bersama. Okay, sebelum kita pergi dengan lebih lanjut lagi tentang topik ini, kita pergi motivasi sains kesihatan. Amalan gaya hidup. Badan itu lebih baik daripada benda seperti yang saya beritahu di awal tadi. Kempen gaya hidup sihat
Amalan lainnya adalah pemeriksaan kesihatan secara berkala, ya Pak Pelajar. Kita dah tahu tahap kesihatan kita dan kita juga tahu teknik mengukur parameter kesihatan badan. Apakah parameter yang perlu kita ukur bagi memastikan badan kita sihat? Kita pergi kepada pengenalan. Salah satu amalan gaya hidup sihat ialah untuk mendapatkan pemeriksaan kesihatan secara berkala untuk mengetahui tahap kesihatan kita. Adakah kita ni sihat atau tidak? Pak Bajar, kita juga boleh memeriksa dan mengukur sendiri parameter kesihatan badan kita seperti apa. Ini ada parameter dia. Suhu badan, tekanan darah, BMI. Yang penting kita tahu teknik yang betul untuk menggunakannya. Semuanya alat ni ada di rumah masing-masing, terutamanya alat untuk mengukur tekanan darah. Dan juga ada formula untuk mengetahui kita punya jisim badan, itu dengan menggunakan formula BMI, Body Mass Index. Okey, para jemaah, suhu badan. Untuk mengukur suhu badan, kita menggunakan alat iaitu termometer. Inilah gambar termometer. Ini Pak Abadiah dah tahu kan? Termometer. Yang kedua, untuk mengukur kadar denyutan nadi, kita gunakan jam. Jam. Dan kita juga boleh gunakan oximeter pulse. Ini jam. Inilah dia oximeter. Cara untuk mengukur kadar denyutan nadi. Okay, untuk mengukur tekanan darah, kita gunakan alat. Alat tu dipanggil sebagai sphygmomanometer. Bapak ajar dah mesti tahu nama alat. Ini dia ajar sphygmomanometer. Untuk mengerti BMI, kita gunakan alat penimbang dan pembaris meter. Bagi melibatkan jisim badan dan juga ketinggian. Dan kita boleh gunakan rumus bagaimana nak mengira body mass index. Pelajar-pelajar boleh tanya di ruang komen kalau ada. Boleh tanya apa juga masalah melibatkan pembelajaran kita pada pagi ini, iaitu teknik mengukur parameter kesihatan badan. Terima kasih kepada semua yang mengikuti siaran pada pagi ini. Kita ada Maisara, Tira, Fatin, Aisyah. Okey, terima kasih. Baik, kita teruskan. Pergi kepada suhu badan 3.1, iaitu suhu badan. Apa itu suhu dan apakah perbezaan suhu dan haba? Pajar boleh tulis di ruang komen sana. Apa yang dimaksud dengan suhu dan haba? Adakah perkara yang sama? Kita pergi kepada suhu dulu. Suhu badan. Suhu badan ialah darjah kepanasan dan kesejukan badan kita. Lepas tu dia ada degree Celsius. Darjah. Gunakan dia punya unit Celsius. Diukur dengan menggunakan termometer. Suhu badan yang meningkat atau menurun menunjukkan badan tidak sihat. Dia tidak normal lah. Kejap naik, kejap turun. So badan tidak sihat. Suhu badan normal memastikan badan berfungsi pada tahap yang optimum. Okey, takkan ni banyak faham tentang suhu badan. Jenis termometer yang biasa digunakan bagi mengukur suhu badan. Yang pertama ialah termometer klinik. Ini adalah termometer klinik Kita belajar. Okey. Yang lama ni yang baru. Digunakan untuk menyukat suhu badan. Menyukat suhu dalam julat 35 degree Celsius hingga 42 degree Celsius. Kita belajar dengan kena bersama saya untuk satu jam ini. Sebab lepas ni, saya dah sediakan soalan untuk kita bincang. Cuma Pak Pelajar kena fahamkan lah
duduk fokus untuk topik ini. Okey, yang kedua adalah termometer makmal. Ya, termometer biasa di pelajar buat apa ni, eksperimen di makmal sains ya. Dah biasa dengan alat ini. Dia digunakan menyukar suhu cair. So, menyukar suhu dalam julat negatif 10 degree Celsius hingga 110 degree Celsius. Okey, yang ketiga adalah termometer rektal. Yang ini dubur. Ini termometer dia. Ada bacaan suhu di situ ya, pelajar. Digunakan untuk menyukar suhu badan melalui dubur. Ini biasa digunakan oleh baby lah Ini ada soalan Dia lihat pada ruang komen itu. Kata Azhar Iskandar, haba adalah tenaga suatu jenis tenaga. Okey, betul Azhar Ia tenaga haba kan. Itu dia beza dengan suhu lah. Suhu ialah darjah kepanasan dan darjah kesejukan. Tapi haba ialah merupakan satu tenaga. Okey, tanya Azhar. Seorang-seorang daripada Azhar. Adakah termometer merkuri dan elektronik berbeza tahap ketepatan? Okey, tanya Azhar. Dan kemudian soalan daripada Azhar tadi. Okay, seterusnya ialah termometer inframerah. Nah, ini biasa kita buat 2 tahun yang lepas COVID-19 melanda di negara kita. So biasa kita gunakan termometer inframerah infrared. Digunakan untuk menyukat suhu badan tanpa bersentuhan dengan badan. Dia hanya menggunakan cahaya merah yang dipanggil sebagai inframerah. Okey, inilah jenis-jenis termometer yang biasa digunakan untuk menyukat suhu badan. Saya ulang balik, termometer klinik, termometer makmal, termometer rektal dan termometer inframerah. Mengukur suhu badan. Kita kena faham juga bagaimana cara menggunakan termometer dan teknik dia. Okey, kita mulakan dengan termometer klinik. Yang pertama ialah pastikan suhu termometer berada di bawah 35 degree Celsius. Jika tidak, apa kita perlu buat? Kita kibas-kibaskan termometer sehingga bacaan mesti berada di bawah 35 degree Celsius. Sebab kita nak dapatkan bacaan yang tepat. Letakkan termometer di bawah ketiak atau dalam mulut selama 2 hingga 3 minit atau sehingga bunyi bip jika menggunakan termometer digital. Termometer digital dia ada bunyi sound, bip. Kemudian keluarkan termometer dan rekodkan bacaan. Baik, sebab apa kita lebih tepat dengan menggunakan termometer klinik ya pelajar? Soalan daripada Helmi Muzaffar, semua termometer itu ukuran sampai 100 degree Celsius ke? Okey, tidak Contohnya termometer makmal bacaan sehingga 110 degree Celsius. Okey, kenapa termometer klinik itu lebih tepat bacaan ya, Pak Bajar? Okey, di sini saya dah tuliskan iaitu di termometer klinik dia ada ni dipanggil sebagai pencerutan pencerutan ni dia tidak straight line dia ada tertrut di situ dipanggil sebagai pencerutan di mana fungsinya ialah menghalang merkuri sebab dalam termometer tu ada merkuri kan sebab merkuri tu dia bila panas dia mengembang sudah naik dan bila dia sejuk, dia akan turun. Kita nampaklah pergerakan merkuri tadi. Sebab itu, merkuri dia boleh mengembang. Dia boleh naik, kalau dia mengembang, kalau dia panas. Okay? So, pencerutan tadi pada termometer klinik menghalang merkuri daripada turun dengan cepat selepas dikeluarkan dari mulut atau ketiak supaya sukatan air lebih tepat. Sebab itu, gunakan termometer klinik untuk mendapatkan suhu badan yang tepatlah
sebab dia ada pencerutan di termometer tersebut. Seterusnya, termometer makmal. Termometer makmal ini tak sesuai digunakan untuk menyukai suhu badan kerana tidak mempunyai pencerutan pada terus merkuri tadi. So, bacaan suhu akan turun dengan cepat jika dikeluarkan dari mulut atau ketiak dan menyebabkan bacaan tidak tepat. Itu beza antara termometer klinik dengan termometer makmal. Ini Pak Bajar nanti pergi makmal. Tanya guru, tunjukkan perbezaan antara termometer klinik dan termometer makmal. Dia ada dia punya pencerutan bagi termometer klinik. Okey, untuk termometer makmal, cara menyukat suhu ialah seperti termometer klinik, iaitu letakkan termometer di bawah ketiak atau dalam mulut, rekodkan bacaan, biarkan termometer berada dalam mulut atau bawah ketiak semasa mengambil bacaan. Sebab dia akan turun dengan cepat. Kita tak dapat bacaan yang tepat. Itulah cara untuk menggunakan termometer makmal. Tapi yang lebih tepat ialah untuk mengukur suhu badan, kita gunakan termometer klinik. Baca? Faham eh? Okey, seterusnya ialah termometer rektal ataupun dubur. Okay, cara menggunakannya ialah bersihkan muncung termometer menggunakan alkohol. Radar ini tadi yang saya tunjukkan tadi itu, bagiannya radar termometer rektal. Kemudian sapukan jeli petroleum pada muncung termometer untuk memudahkan dimasukkan ke dalam dubur bayi lah. Sebab ini untuk bayi, sesuai untuk bayi lah termometer rektal ini. Angkat kaki bayi ke dalam radar, masukkan termometer ke dalam dubur bayi kira-kira 1.5 hingga 2.0 cm. Tunggu bunyi bip jika kita menggunakan termometer rektal yang digital dan rekodkan bacaan. Okey, itu cara menggunakan termometer rektal. Seterusnya ialah termometer inframerah. Okey, soalan daripada Maisara Abdullah, tak bahaya ke pakai termometer makmal? Okey, memang bahaya so kena berhati-hati. Bukan hanya termometer makmal, termometer klinik pun kita kena berhati-hati, takut terjatuh, pecah, ya ada merkuri kat situ Okey, termometer inframerah. Kena cari nak menggunakan ni mudah lah sebab kita dah biasa gunakan kan. Kalau kita nak pergi sekolah dulu semasa COVID-19 melanda melanda dunia dan kita pergi sekolah pun kita mengambil suhu dengan menggunakan termometer inframerah. Ini tak ada masalah pelajar cara nak gunakannya. Arahkan termometer ke dahi pada jarak 5 cm. Jangan halakan ke arah mata secara langsung atau tidak langsung. Sebab dia menggunakan sinar inframerah. Sebenarnya kita rekodkan bacaan, termometer ini memberikan bacaan yang sangat tepat. Sebab itu sekarang ni kita jarang menggunakan termometer klinik. So kita gunakan termometer inframerah. Dia boleh dapatkan bacaan dengan segera dan sebagainya. Okey, kita pergi pada menginterpretasi suhu badan. Baik. Kalau suhu badan melebihi 40 degree Celsius, lihat pelajar, apa dia punya efek dia, apa kesan dia, apa masuk dalam kategori mana? Lebih 40 degree Celsius adalah seseorang tadi akan telah mengalami demam amat tinggi. Suhu antara 39 hingga 39.9 demam tinggi. Suhu antara 37.5 hingga 38.9 demam sahaja ataupun hypothermia. Suhu antara 36.5 hingga 37.4 adalah dalam kategori suhu normal ataupun sihat. Suhu normal, suhu badan manusia normal adalah
37 degree Celsius kan berapa jam eh? Ingat eh, suhu badan manusia normal ialah 37 degree Celsius ataupun dalam bentuk poin dia adalah 36.9 degree Celsius. Okey, Azhar Iskandar ditanya apakah yang mempengaruhi suhu badan? Tahap kesihatan juga mempengaruhi suhu badan ya Azhar. Itu dekat asrama eh, dekat asrama ramai pelajar yang demam eh. Dia mempengaruhi suhu badan lah. Demam ke, demam apa ni? Demam yang sangat tinggi ya, ataupun demam tinggi. Dia mempengaruhi suhu badan lah. Okey, kemudian bawah 35 degree Celsius. Kategori ini adalah suhu rendah ataupun hyperthermia. Itulah mengenai interpretasi suhu badan. Okey, baik, sekarang jelas eh. Faktor yang menyebabkan suhu badan melebihi normal. Normal tu maknanya dia lebih daripada 37.4 tadi eh, ke atas. Apa faktor dia? Senaman berat. Dia melakukan senaman yang sangat lasak. Menyebabkan suhu badan yang lebih normal. Ada jangkitan yang penyakit disebabkan oleh bakteria atau virus. Dah kepada keadaan panas melampau, ini stroke haba ataupun selaran matahari. Yang ini menyebabkan suhu badan melebihi normal. Faktor yang menyebabkan suhu badan turun. Okay. Yang pertama, terdedah kepada keadaan suhu melampau. Terdedah kepada keadaan sejuk melampau. Okay, ada kekuatan sejuk kat situ kan? Sejuk melampau itu boleh menyebabkan suhu badan turun. Ataupun dipanggil sebagai hipotermia. Bila keadaan ini serius, boleh menyebabkan kematian. Ini faktor dia lah. Eh. Okey, sekarang ni ada pelajar ada masalah ada pelajar eh. Jadi akan masuk ke 3.2 iaitu kadar denyutan nadi. Okey. Apakah yang dimasukkan dengan kadar denyutan nadi? Kadar denyutan nadi ialah pengukuran eh, bilangan degupan jantung per minit. Biasa kita ambil nadi kita ni 60 saat ataupun 1 minit. Di kadar denyutan nadi ialah pengukuran bilangan degupan jantung per minit. Okey, diambil di bahagian atau tempat pada badan di mana nadi boleh dikesan. Yang ini dipanggil sebagai titik nadi. Ya, lepas ni kita akan pergi kat mana titik nadi yang ada pada badan kita yang kita boleh ambil nak tahu berapa kadar denyutan nadi kita. Dia akan mempengaruhi kesihatan, adakah umur juga boleh mempengaruhi kadar denyutan nadi. Faktor umur, faktor jantina, faktor aktiviti fizikal dan sebagainya. Okey, pada titik nadi yang ada pada badan kita tadi, arteri terletak sangat dekat pada permukaan kulit. Jadi kulit tu merupakan kawasan yang sangat sensitif yang kita boleh tahu. Nadi kita berapa lah. Lepas itu kita letakkan dua jari tangan, kita letakkan di pergelangan tangan dekat, di kulit pergelangan tangan tu dia ada dia punya titik nadi. Bila jantung berdegup denyutan dihantar ke arteri dan boleh dirasai melalui kulit. Okay, mudah belajar eh. Dari kadar denyutan nadi. Titik nadi pada badan manusia, ini nadi kawasan-kawasan di mana kita boleh mengira bilangan nadi. Yang pertama yang sangat biasa diamalkanlah di bahagian leher yang dipanggil sebagai ini dipanggil sebagai arteri karotid. Yang pertama, yang kedua ialah di pergelangan tangan yang dipanggil sebagai arteri radial. Juga ada di bahagian buku lali pun ada. Bahagian kaki semua adalah. Tapi yang
Kenapa di bahagian kulit ini merupakan tempat yang sesuai di mana titik nadi mudah didapati. Kita senang untuk buat berapakah bilangan denyutan nadi pada badan masing-masing. Okey, ini tempat pada bahagian badan di mana nadi boleh dikesan. Pelajar boleh ingat dua pun bolehlah ni, arteri karotid dan dekat leher dan juga di arteri radial di pergelangan tangan. Doktor biasanya mengambil bacaan nadi di bahagian mana pelajar eh? Di bahagian pergelangan tangan. Kenapa? Pelajar boleh respon. Ada soalan daripada Maisara dan juga apa ni nama ni? Fakioto. Dia tanya hypertema tu apa? Hypertema. Termia tu ialah perkataan terma. Terma tu haba. Kan? Haba kan? Hyper tu tinggi. Istilah sains je lah. Kan? Demam yang tinggi lah lebih kurang. Okay. Azhar Iskandar dia tanya di manakah titik nadi yang paling mudah mengesan deguban nadi. Kalau deguban tu kita biasa bercakap tentang deguban jantung. Tapi kalau nadi kita biasa kita gunakan perkataan denyutan nadi. Kalau deguban jantung. Denyutan nadi. Azhar. Okey, Azhar tanya di manakah titik nadi paling mudah? Biasa kat mana? Biasa doktor ambil kat mana para pelajar? Doktor-doktor dia nak kira berapa bilangan nadi kita dalam satu minit tu. Biasa dia ambil kat mana? Di bahagian mana? Okey, ada nak respon? Azhar respon lagi, dia kata, adakah kulit yang banyak reseptor mempengaruhi pengesanan degupan denyutan nadi lah Azhar eh? Ya, di bahagian kulit lah Azhar eh? Memang di bahagian kulit. Cuma bahagian mana kat badan kita? Kulit merupakan organ yang paling besar pada badan eh? Ya, ada bahagian dekat bahagian. Ini yang saya tunjuk ni. Di bahagian leher untuk cari denyutan nadi kan? Di pergelangan tangan, di bahagian muka nadi. Kebanyakan di kulit lah tu. Cuma yang mana yang paling senang untuk kita mengira berapa bilangan nadi. Okey. Azhar kata ambil dekat pergelangan tangan. Ya betul. Doktor biasa ambil dekat pergelangan tangan kita. Kita tanya pada Azhar. Maisara pun kata kat tangan. Bukan kat tangan ni. Maisara di pergelangan tangan. Sebab dia kenapa? Saya nak tahu, nak tanya pada pelajar. Kenapa di pergelangan tangan tu mudah untuk kita mengira bilangan denyutan nadi. Kenapa? Boleh respon pelajar kan? Ada nak respon boleh? Teruskan bersama saya setinggi taman. Nampaknya ada respon daripada pelajar. Jadi kenapa di pergelangan tangan tu sesuai untuk mengira bilangan denyutan nadi? Boleh ataupun nak respon sebelum saya pergi ke slide seterusnya. Ada? Okey, tak ada. Ini ada ni, saya tunjukkan ni. Nampak ni, dua jari kiri atau jari kanan, kita ambil bahagian mana eh? Ha ni. Diletakkan dua jari tu di pergelangan tangan kiri atau tangan kanan lah, tak kisahlah, mana satu lah. Letakkan di, kenapa letakkan di pergelangan tangan itu? Ni nampak ada banyak saluran darah kan? Sebab di kawasan ini, saluran darah dia menonjol. Okey, dia menonjol. Begitu juga di leher. Ini macam orang ni ambil kat leher kan. Sebab saudara dia leher, menonjol di bahagian leher. Dia jelas, kita boleh nampak. Kalau pelajar lihat di pergelangan masing-masing, nampak ada saudara situ kan. Ini dipanggil sebagai arteri karotid. Dia jelas, menonjol dan mudahlah untuk kita letakkan dua jari yang sebelah yang satu lagi tu untuk mengira berapa bilangan denyutan nadi selama satu minit. Okey. Pelajar eh? Kita teruskan. Cara mengukur denyutan nadi. Baik. Kesan titik nadi pada pergelangan tangan sebab biar doktor ke atau di sekolah kita buat praktikal buat apa ni buat aktiviti ini ialah kita letakkan di pergelangan tangan. Kita kesan titik nadi pada pergelangan tangan.
Letakkan jari telunjuk dan jari tengah pada titik nadi itu. Kira bilangan denyutan nadi bagi 1 minit. Rekodkan bacaan. Baik. Jadi doktor biasanya mengambil bacaan nadi di pergelantangan kerana jelas kita nampak dia. Kita nampak kat sini dekat pergelantangan ni mudah nampak dia punya arteri karotid dia. Kemudian dia menonjol. Dia macam bengkak sikit situ kan. Dan mudah. Senanglah. Bagi kita boleh nampak. Kalau dekat leg kita tak nampak. Okay, next. Denyutan nadi orang dewasa yang normal. Berapa bilangan? Kalau yang normal, orang dewasa, ialah antara 60 hingga 100 denyutan per minit. Satu minit? 60 hingga 100. 70, 80. Itu yang normal. Dia belajar boleh kesan lah. Berapakah denyutan nadi masing-masing. Tapi yang normal bagi orang dewasa adalah antara 60 hingga 100. Satu yang mempunyai kadar denyutan nadi. Okey. Nanti saya tanya pelajar. Apakah faktor ni? Yang pertama jantina. Tengok jantina. Yang kedua umur. Yang ketiga aktiviti fizikal. Kita lihat dari segi jantina dia. Lelaki dewasa mempunyai kadar denyutan nadi lebih rendah berbanding perempuan. Dewasa kerana isi padu jantung lelaki lebih besar. Jadi lelaki dewasa ni kadar denyutan jantungnya lebih rendah. Jadi kalau perempuan kadar denyutan jantung ni lebih tinggi sebab saiz ataupun isi padu jantung perempuan ni lebih kecil. Jadi pada kenyataan jantina sama ada lelaki atau perempuan dia mempengaruhi kadar denyutan nadi. Kalau perempuan ingat kalau perempuan mempunyai kadar denyutan nadi lebih tinggi berbanding dengan lelaki. Pelajar, sebabkan oleh apa? Saiz jantung. Nak tanya pelajar, saiz jantung kita berapa besar pelajar? Saiz jantung kita berapa besar? Respon? Kita boleh tahu saiz jantung kita boleh tahu. Boleh respon soalan yang saya bagikan tadi iaitu berapa besar saiz jantung kita? Okey, yang kedua umur. Bayi dan kanak-kanak mempunyai kadar denyutan nadi yang lebih tinggi berbanding orang dewasa. Bayi. Bayi dan kanak-kanak mempunyai kadar denyutan nadi yang lebih tinggi berbanding orang dewasa. Dan itu saiz dia kecil kan? Next, aktiviti fizikal. Aktiviti fizikal. Astaboy. Astaboy kata genggam tangan. Jadi saiz badan, saiz jantung kita ni lah. Genggaman ni macam penumbuk kan fist dalam macam ni fist sebesar penumbuk itulah saiz jantung masing-masing okey aktiviti fizikal juga mempengaruhi kadar denyutan nadi contohnya aktiviti semakin aktif aktiviti fizikal atau semakin lasak lah semakin lasak semakin cergas semakin aktif semakin lasak semakin cergas aktiviti fizikal yang kita lakukan maka semakin tinggi kadar denyutan nadi. Ya, baik sekali. Boleh jelas Okey, ini konsep banyak ni. Ini fakta ni. Dia belajar tak boleh lari daripada konsep sains. Okey, baik sekali dengan yang pelajar Dia sebenarnya ada satu lagi faktor yang mempengaruhi kadar denyutan nadi. Selain daripada jantina, selain daripada umur, selain daripada aktiviti ada satu lagi. Pada kalau boleh bagi saya idea, boleh bagi pendapat, satu lagi. Ini sangat penting ni. Dia berlaku sekarang. Berlaku bukan sekarang lah. Kita tak perasan. Ini ada satu lagi faktor yang mempengaruhi kadar denyutan nadi. Okey, nanti responnya pelajar. Seterusnya, okey, yang ini soalan yang sangat familiar. Question. Terutama soalan SPM. Tahun lepas keluar yang ini pelajar. Soalan SPM iaitu soalan nombor 11 mengeksperimen. Dia tanya tentang bagaimana untuk menentukan kadar denyutan nadi. Okay. Pada yang lima, yang empat, yang lima bolehlah jadikan sebagai panduan cara nak jawab Baik, okey, tujuan. Biasa kalau soalan nombor 11 ni, dia tanya apakah tujuan eksperimen itu. Okey, tujuan, kalau tanya tujuan, mesti mulakan dengan perkataan untuk mengkaji. Kita pelajar sebagai seorang pelajar kita nak mengkaji. Jadi untuk mengkajilah, tak payahlah untuk menyiasat, untuk apa lagi. Untuk mengira, tak perlu. Yang senang, untuk mengkaji. Itu saja. Untuk mengkaji apa? Untuk mengkaji kesan aktiviti
physical terhadap yuntan nadi manusia. Itu tujuan eksperimen untuk mengaji kesan. Okay. Penyataan masalah, okay, untuk soalan nombor 11, mengeksperimen, dia tanya, dia mesti tanya soalan 11A, penyataan masalah. Mesti gunakan ada gunakan ayat tanya. Contoh, adakah? Adakah, apakah? Biasa kita gunakan dua ayat, dua perkataan itulah ayat tanya. Adakah, apakah? Untuk kes ini, mudahlah. Sebab dia, ayat yang ayat tanya yang senang. Sebab dia hanya untuk menentukan kadar lintah nadi. Jadi, apakah ayat dia? Adakah kadar lintah nadi manusia berbeza mengikut jenis aktiviti fizikal? Dan untuk penyataan masalah ini, mesti ada question mark ataupun ni tanda soal. Kena ada. Yang pelajaran, kena tahu eh. Mesti ada tanda soal di hujung itu. Okay. Sign tak lari daripada hypothesis. Apa dia hypothesis untuk eksperimen ini? Semakin lasak aktiviti fizikal yang kita lakukan, semakin tinggi kadar lintah nadi. Makin lasak. Tadi saya beritahu kan? Makin lasak boleh. Makin apa lagi? Semakin aktif lagi. Semakin cergas. Kita gunakan ayat semakin-semakin lah. Sesuai untuk apa ni? Eksperimen ini. Untuk bab 3 ini, dan 4, hanya satu dia eksperimen yang kita buat. Iaitu untuk menentukan kadar lintah nadi bagi faktor. Faktor yang kita dah bincang tadi. Faktor yang mempengaruhi kadar lintah nadi iaitu umur, jantina dan aktiviti fizikal. Sebenarnya satu lagi pelajar belajar. Pelajar boleh respon lah. Boleh fikir. Boleh fikir apa satu lagi faktor yang boleh mempengaruhi kadar lintah nadi. Kita balik kepada soalan SPM ini. Pembuli ubah juga mesti ada. Mesti ditanya. Terutama pembuli ubah yang dimanipulasi. Untuk kes macam ni, apakah pemulihan yang boleh dimanipulasi? Ialah jenis aktiviti fizikal. Mungkin kita berehat dalam keadaan berehat. Kita lihat kadar lintah nadi kita berapa. Kemudian lepas berehat apa? Kita berjalan. Lepas berjalan apa? Kita berlari. Lepas berlari kita buat apa? Melompat. Itu aktiviti dia dah semakin lama semakin aktif. Aktiviti dia semakin lama semakin cergas dan sebagainya. Jadi yang dimanipulasikan ialah jenis aktiviti fizikal. Lagi apa? Pemulihan yang bergerak panas. Kadar lintah nadi. Responding dia adalah apa? Kadar lintah nadi. Dan sekali pemulihan dimalarkan. Okey, kita dimalarkan atau ditetapkan. Masa ditetapkan untuk mengambil kadar lintah nadi ialah 1 minit. Maka tempoh masa lah. Dia dimalar. Dimalarkan maknanya ditetapkan. Dalam mesin ini lah constant variables. Tempoh masa. Lagi apa? Selain daripada tempoh masa tadi. Umur. Kita bukan nak tentukan kadar lintah nadi dari segi umur. Tidak. Kita nak lihat dari segi aktiviti fizikal. So umur kita tetapkan. Lagi apa yang kita tetapkan? Jantina pun kita tetapkan. So dua-dua ni, tiga-tiga ni boleh masuk dalam pemboleh ubah yang dimalarkan. Faham belajar? Senang Abdullah kata, bagi saya faktor yang tambahan faktor yang mempunyai kadar nadi adalah size. Size apa ni Maisara? Tak nampak. Okey, Maisara boleh cuba lagi. Sikit lagi mungkin nak cuba lagi. Boleh lagi Maisara cuba lagi. Size apa tu Maisara? Okey, seterusnya adalah prosedur. Prosedur. Mesti ditanya prosedur ataupun langkah-langkah dalam membuat eksperimen ini. Baik, ini mesti ada ya, Pajar? Okey, saya dah bawa ke depan ni. Pajar boleh lihat kat skrin. Yang pertama, aktiviti jalankan secara berkumpulan. Nanti Pajar kalau boleh, Pajar buat dalam kertas kosong, tuliskan. Sebab sign kertas dua ni Pajar, kita nak, mesti tahulah bagaimana nak menulis dengan betul. So Pajar boleh buat practice. Tentu buat prosedur ni kan. Prosedur yang pertama, aktiviti jalankan secara berkumpulan. Terus kan? Aktiviti jalankan secara berkumpulan. Okey, tapi yang ni cuma dapat makan lagi. Nombor dua, seorang murid daripada setiap kumpulan diminta melakukan tiga aktiviti iaitu berehat, berjalan dan berlari. So, berjalan, berehat, berjalan dan berlari. Jadi
pembeli upah yang dimanipulasikan. Dan setiap aktiviti dilakukan selama 2 minit. Okey. Dan murid berehat selama 5 minit sebelum memulakan aktiviti seterusnya. Kemudian bilangan denyutan nadi murid diambil selama 1 minit selepas aktiviti selesai. Aktiviti dilakukan dan akhirnya rekodkan bilangan ataupun rekodkan bacaan bilangan nadi dalam jadual yang diberikan. Okey, dari sini belajar tujuan yang tadi, tujuan satu markah, pernyataan masalah satu markah, hipotesis satu markah, pembeli upah biasa dibuat 2 markah sajalah dan prosedur 4 markah. Okey, kita lihat yang terakhir iaitu step untuk buat soalan nombor 11 iaitu mengeksperimen ialah penjadualan data. Lihat macam nak buat Yang pertama kita buat kolom, satu kolom untuk pembelian yang dimanipulasi iaitu jenis aktiviti fizikal kita tuliskan dalam keadaan berehat, dalam keadaan berjalan, dalam keadaan berlari. Dan satu lagi kolom ialah untuk responding variable atau pembelian yang bergerak balas. Dua kolom Satu kolom, saya ulang balik. Satu kolom untuk pembelian yang dimanipulasi. Satu lagi kolom ialah untuk pembeli upah yang bergerak balas. Ada dua kolom. Jadi isi saja yang kolom pertama iaitu jenis aktiviti fizikal. Jenis aktiviti fizikal termasuk dalam pembeli upah yang dimanipulasi. Yang kedua ialah kadar denyutan nadi merupakan pembeli upah yang bergerak balas. Okey. Yang ni kosongkan tadi. Tak ada masalah pelajar Yang penting pelajar tuliskan yang dengan betul untuk jenis aktiviti fizikal, berehat, berjalan, berlari dan ni kosongkan. Ini pelajar boleh dapat satu markah penuh di sini. Dia bayar jelas Ini pelajar yang 5 ni sesuai untuk tahu teknik menjawab ni. Sign SPM. Pelajar yang 5 tak ada sini Okey, kata masalah saiz badan Kata masalah tadi saiz badan. Untuk puan-puan semua pelajar, satu lagi faktor yang boleh mempengaruhi kadar denyutan nadi kita adalah kesihatan badan kita lah. Kalau kita tak sihat, dia akan mempengaruhi bilangan atau kadar denyutan nadi kita. Betul Tak sihat. Tak sihat macam ni. Dia punya berapa bilangan dia kan? Sihat macam ni. Kesihatan badan juga boleh mempengaruhi kadar denyutan nadi. Kesihatan badan penting. Okey, masalah pula. Ada saya form 5. Okey, tahniah masalah. Sebab mana masalah? Okey, next. Okey, ni di paparan skrin ni. Ada nombor. 1, 2, 0 dan 80. Ni apa ni pelajar? Ni apa? Betul. Ini mengenai tekanan darah. Kalau kita masuk pada parameter seterusnya. Parameter kesan badan seterusnya ialah tekanan darah. Bagaimana nak mengukur tekanan darah kita? Okey, bersedia pelajar. Lihat, inilah jantung yang mengepam darah. Bagaimana jantung tadi mengepam darah? Macam mana? Lajar dia tu pelajar. Foto, yang lihat foto itu. Ada dua. Satu sistolik, satu lagi diastolik. Apa sistolik dan apa diastolik? Okey, kita pergi sekarang. Lihat dulu tekanan darah. Tekanan darah ialah tekanan yang dikenakan oleh darah pada dinding salur darah. Pada dinding salur darah, ini arteri, semasa peredaran darah. Jelas faham pelajar? Tekanan darah ditulis sebagai sistolik per diastolik. Sebagai contoh, 120 per 80 milimeter merkuri. Itu unit bagi tekanan darah. Hg ni merkuri pelajar. Mm tu milimeter. Hg tu merkuri. Jadi atas adalah sistolik, bawah adalah diastolik. Seperti mana yang saya paparkan di skrin ini. 120 tekanan sistolik di atas kan, di bawah diastolik. Okey, so unit ni adalah milimeter merkuri, simbol mmHg. Apa dia sistolik? Ialah tekanan pada salur darah semasa otot jantung mengecut. Sebab fungsi jantung ialah untuk mengepam darah kan. Dia boleh mengecut dan boleh mengembang. Mengecut, mengembang. So semasa otot jantung mengecut dipanggil sebagai sistolik. So tekanan darah
ditulis di bagian di sebelah atas. Ya. Contohnya 120. Okey, diastolik ialah tekanan pada salur darah semasa otot jantung berehat. Ini antara denyutan jantung. So dia kita akan dengar degupan dia. Contohnya loop dup, loop dup, loop dup kan? Loop dup. Yang mana satu loop, yang mana satu dup. Sistolik loop, diastolik dup. Okay, kita belajar. Right. Cara mengukur tekanan darah menggunakan okay, alat ni ialah sphygmomanometer. Wajar kena mahir dengan sebutan sphygmomanometer dan wajar juga mesti eja dengan betul. Okay. Biasanya apa yang kita sebut tu dengan betul, kita akan tulis dengan betul. Kita belajar. So, sains ni kita perlu juga sebut alat-alat dalam sains. Contohnya sphygmomanometer. Ini ada alat dia ni. Okay, so yang pertama ialah sphygmomanometer mercury. Ini biasa digunakan kan untuk mengetahui tahap atau status kesihatan badan kita. Sphygmomanometer mercury digunakan bersama stetoskop oleh pengamal perubatan di hospital dan di klinik. Doktor menggunakan ini. Okay, kat rumah pun ada. Kat rumah dipanggil sebagai sphygmomanometer digital. Kat mana pun ada. Kat rumah kita pun ada. Ia sesuai untuk kegunaan di rumah bagi memantau tahap kesihatan kita dari segi tekanan darah. Okey, Bajan. Apakah waktu yang paling sesuai untuk mengukur tekanan darah? Bajan boleh respon. Azhar kata, masalah daripada SMK Pernuh, Melaka. Tanya Ahmad Isarah. Azhar Iskandar. Diastolik dan sistolik yang dah belajar Azhar. Form 3 belajar Azhar form berapa Azhar? Kemudian masalah Abdullah juga kata tekanan darah. Okey, baik betul tadi soalan saya yang tadi kan. Okey. Kali ini saya nak tanya awak semua yang pelajar sekalian, apakah waktu yang paling sesuai untuk kita mengukur tekanan darah? Okey, Cik Amir kata awal pagi. Okey. Kita katanya alasannya sebab kita belum makan lagi. Baik, itu pun boleh jadikan alasan yang logik. Okey. So, waktu yang paling sesuai untuk mengukur tekanan darah adalah sebaik saja bangun dari tidur. Kerana pada waktu tersebut kita masih lagi belum menjalankan sebarang aktiviti bagi meningkatkan tekanan darah. Okey, pelajar Jelas Okey, respon dari Azhar form 3. Okey, Azhar form 3. Alright, dah belajar dah. Okey, Azhar. Tahniah Azhar, Maisara. Lagi siapa lagi? Atira Hamdan Baik. Okey, kita teruskan sphygmomanometer. Right. Yang kat rumah tu kan? Semua ada kan? Kat rumah ada ni. Alat ni sphygmomanometer bagi mengukur tekanan darah. Okey, interpretasi tekanan darah, baik Tadi kita dah bincang tentang interpretasi suhu badan. Sekarang ni interpretasi tekanan darah. Okey, untuk ni untuk orang dewasa belajar tekanan sistolik dan diastolik bagi orang dewasa. Baik. Okey, kalau bawah 80 tekanan sistolik bawah 80, tekanan diastolik bawah 60, tekanan darah rendah. Dipanggil sebagai hypertension, tekanan darah rendah. Optimum, yang inilah. Normal, antara 120 hingga 129, 80 hingga 84. Ini yang atas, ini yang bawah. Pelan belajar. Yang berisiko, lihat yang berisiko. 130 hingga 139. Atas, yang bawah 85 hingga 89. Tekanan darah tinggi peringkat pertama. Baca boleh lihat sini. Tekanan darah tinggi peringkat kedua. Dan tekanan darah tinggi peringkat ketiga. Dari tiga. Yang peringkat tiga ni lihat ni. Berapa dia, yang atas dia? Melebih 180. Yang bawah? Melebih 110. Okey. Kalau dah macam tu, dipanggil sebagai
individu tadi mengalami tekanan darah tinggi. Ingat ya, darah tinggi ada tiga peringkat. Peringkat pertama, peringkat kedua dan peringkat ketiga berdasarkan kepada bacaan tekanan darah. Okey, bacaan jelas? Terus, tekanan darah tinggi biasanya tidak menunjukkan sebarang tanda-tanda yang jelas. Tekanan darah tinggi yang tidak dikawal menyebabkan masalah kesihatan yang serius. Okay, contoh, apakah masalah kesihatan ini? Yang pertama, stroke. Yang kedua, kerosakan penglihatan. Yang ketiga, kerosakan ginjal. Ginjal ni apa, Pak Wajar? Ginjal. Pak Azhar tanya, apakah hubungkan garam dengan tekan? Betul. Jangan ambil banyak sangat garam, Azhar. Dia ada hubungkan dengan tekanan darah. Tekanan darah. Biasanya tekanan darah tinggi lah. Okey, ginjal ni apa? Ginjal. Ada respon? Bapak Ajar? Mengapakah banyak makan garam boleh menaikkan tekanan darah? Okey, soalan yang baik daripada Azhar. Paling saya respon ya Azhar. Okey, masalah kata ginjal adalah buah pinggang. Ya, betul. Ginjal ni buah pinggang. Buah pinggang dalam bahasa Inggerisnya apa? Kidney. Okey. Terusnya, kehilangan jisim tulang. Kehilangan jisim tulang. Jisim tu hubung kait dengan berat jugalah. Mungkin berat tulang kita semakin berkurang. Terusnya, kemurungan. Berlaku kemurungan ni. Mestilah sebab kita, badan tak sihat kan. Ini penyakit jantung. Inilah tekanan darah tinggi yang tidak dikawal boleh menyebabkan masalah kesihatan yang serius. Macam inilah yang saya beritahu tadi. Okay, terusnya, indeks, okay, kita masuk kepada 3.4 sekarang, iaitu indeks jisim badan ataupun dipanggil sebagai body mass index, BMI. Baik, okay, lihat Raja ni. BMI dia bawah 18.5, underweight, normal 18.5, overweight 29.9, obese 30 hingga 34.9 dan extremely obese. 30, bawah daripada 35 ataupun lebih daripada 35. Okay, President. BMI. Apa dia BMI? Ialah ukuran jisim badan berbanding dengan ketinggian. Lepas tu, bila kita nak ukur BMI, cikgu akan mengarah para pelajar ke makmal sains, ya. Di mana makmal sains tu ada penimbang dan ada ukur ketinggian. Di bilik PJK pun ada, di sekolah masing-masing. Dia tak lari daripada dua tu lah formula dia. Mesti tahu berapa jisim badan kita dan berapa ketinggian kita. Dia melibatkan formula BMI. Digunakan untuk menentukan sama ada kita ni mengalami masalah jisim badan berlebihan ataupun jisim badan kita normal ataupun kurang jisim badan. Itu pentingnya BMI. BMI juga boleh tahu ke tahap kesihatan badan kita. Cara mengira BMI, yang ini saya beritahu tadi, rumus dia adalah BMI sama dengan jisim badan. Gunakan jisim badan biasa, jisim. Apa unit dia? Kilogram. Dan bahagi dengan ketinggian kuasa 2. Ketinggian yang pelajar ada tu, darab 2 kali lah. Bukan darab 2, darab 2 kali. Kalau ketinggian dia 1.8, darabkan. 1.8 darab 1.8. Unit dia adalah meter. Ditukar kepada meter. Meter square. Contohnya, contoh pengiraan ni lah. Makcik Kia mempunyai jisim 60 kilogram. Dan tingginya ialah 160 cm. Dia apa-apa kena tukarlah ni. Kena tukar daripada sentimeter kepada meter nanti. Hitungkan BMI Makcik Kia. So ni saya dah tunjukkan cara mengira dia. Tukarkan tinggi Makcik Kia kepada unit meter. So kita akan dapat 1.60 meter. BMI gunakan formula ini. Dan 60 bahagi dengan 1.6. Darab dengan 1.6. Sebab dia kuasa 2. Dan akan dapat berapa BMI Makcik Kia? 23.43 kilogram per meter square. Okey, kita nak lihat kategori mana Makcik Kia ni berada dari segi BMI. Adakah unggul ataupun obes dan sebagainya. Okey, kita lihat interpretasi dia lah. BMI. BMI adalah satu cara untuk menentukan sama ada kita mengalami masalah jisim badan ataupun tidak. Okey, kalau BMI yang kita kira tadi kurang daripada 18.5, kategori dia ialah kurang jisim badan.
Yang unggul antara mana? Antara apa? Antara 18.5 hingga 24.9. Itu unggul. Makcik Kia tadi berada di sini lah. 23 poin berapa tadi? 23.3 kan? So, Makcik Kia mempunyai jisim badan yang unggul. Antara 25 hingga 29.9 berlebihan jisim badan. Overweight. Tetapi kalau lebih daripada 30, dia masuk kategori obes. Obesity. Okay, next. Jisim badan yang berlebihan boleh menyebabkan masalah kesihatan yang serius. Masalah kesihatan badan ni apa? Serangan jantung, mudah menerima serangan jantung. Kan darah tinggi, stroke. Diabetes mellitus yang dipanggil sebagai kencing, manis. Komplikasi sendi dan tulang. Okay. Kalau kurang jisim badan. Penyakit jantung sama saja dengan yang tadi. Penurunan daya tahan melawan penyakit. Sebab dia kurang jisim badan. Dia kurang mengambil diet yang seimbang. Menyebabkan penurunan daya tahan badan melawan penyakit. Mengalami keletihan, mudah keletih, anemia, kekurangan sel darah merah dan kemurungan. Ini berlaku kemurungan sebabkan apa? Masalah kesihatan. Pelajar kena ambil berat tentang tahap kesihatan masing-masing. Saya nasihatkan diri saya jugalah. Dan juga para pelajar. Ya, seterusnya, kita pergi cara menambah jisim badan. Amalkan diet seimbang berpandukan kepada piramid makanan dan pinggan sihat Malaysia. Dah belajar kan form 4, pinggan sihat Malaysia ataupun suku-suku separuh. Baik. Makan lebih daripada biasa, makanan yang sihat dan berkhasiat. Ambil snack yang padat dengan nutrien tinggi bagi menambah kalori. Makan mengikut waktu yang tetap. Okey, cara menurunkan jisim badan. Okey, ini bagi masalah overweight ataupun obesity. Kurangkan atau elakkan makanan yang tinggi lemak dan gula. Dapatkan sokongan daripada orang yang rapat dengan kita lah. Kita boleh bincang dengan diorang bagi mendapatkan sokongan. Daripada kawan rapat kita. Pantau dan rekod jisim badan seminggu sekali. Dapatkan sasaran. Tetapkan sasaran. Get target kita lah. Target kita yang realistik. Kemudian lakukan senaman sederhana. Jangan lupa lakukan senaman. Riada, di asrama kita boleh jalankan lakukan riada setiap petang untuk masa yang ditetapkan untuk peraturan asrama. Okey, kurangkan kuantiti makanan yang diambil daripada biasa, kurangkan. Kemudian ubah cara pemakanan seperti cara penyediaan makanan. Okey, belajar jelas itu cara untuk menurunkan jisim badan. Kerumusan yang belajar kita dah bagi pada kesimpulan apa yang kita dah belajar tentang topik ini, topik tiga, iaitu teknik mengukur parameter kesihatan badan. Kita dah cover semua sekali. Dah cover suhu badan, dah cover kadar lintas nadi, tekanan darah dan BMI. Baik, pelajar kita bagi yang tadi saya beritahu bahawa pelajar fokus untuk topik ini bagi bagi mengetahui tahap pula. Tahap apa? Tahap kefahaman masing-masing dalam mempelajari teknik mengukur parameter kesihatan badan. Kita pergi practice fokus SPM 3. Okey, pelajar ready? Berapakah suhu badan normal? Pelajar boleh respon. Berapakah suhu badan manusia yang normal? 27, 30, 37, 40 darjah Celsius. Pelajar boleh respon sekarang. Suhu badan manusia normal berapa? Dia nak respon. Okey. Kita teruskan soalan. Antara bahagian badan berikut, yang manakah mempunyai suhu badan yang paling rendah? Bahagian mana? Ramli sedang mengalami demam tinggi. Antara suhu berikut, yang manakah adalah suhu badan Ramli? Okey, perhatian Ini semua kita dah belajar tadi kan? Okay, ini saya ada 12 soalan soalan objektif. Yang saya nak bincang dengan pelajar yang mana saya bercakap ini, pelajar boleh lihat soalan untuk mengerti tahap kefahaman pelajar dalam topik ini. Saya nak lihat soalan nombor 11. Azhar,
37. Okay. Tanya Azhar betul. So jawapan yang mana Azhar? Soalan nombor 1 tu. Nombor 1 mana jawapan Azhar? 37. Bit C kan? 37 kan? Okay, C. Okay, kata masalah 36.9 betul kan? Tapi tengok pada soalan lah. Ya, pada soalan yang saya berikan di skrin ini. Dan nombor 11 ni. Eh? Antara penyelesaian berikut. Berkeluarnya Cik Amin. Antara penjelasan berikut, yang manakah benar tentang hubung kait antara umur seseorang dengan tekanan darahnya? Wajar boleh lihat pilihan jawapan tu. Semakin meningkat umur seseorang semakin rendah tekanan darahnya. Betul ke pelajar? Okey, nanti pelajar boleh tengok semula YouTube ini. Sebab saya dah sertakan jawapan untuk pelajar lebih memahami lah. Masa tak cukup ni Razian ni. Okey, kita kaji soalan nombor 12. Siti mempunyai skor BMI yang bernilai 32. BMI dia 32 Antara yang berikut, yang manakah merupakan klasifikasi berat badan Siti? Tadi kita lihat interpretasi BMI. Yang mana satu Razian? Okey, kita ringkaskan kat sini. Nombor 1 37. Nombor 2 boleh permukaan kulit. Nombor 3, D. Okey, yang nombor 4 ni, atlet. Pelajar 1 menunjukkan satu tindakan yang dilakukan oleh untuk mempengaruhi suhu badan. Atlet ni panaskan. Dia letakkan air. Dia letakkan air di muka dia tu kan. Apakah tujuan tindakan dilakukan? Yang mana? Mestilah B untuk menurunkan suhu badan. Okey, nombor 5. Nanti pelajar boleh tengok semula YouTube ini ya pelajar Kemudian faktor yang mempengaruhi kadar rintan nadi kita dah bincang tadi, iaitu jantina lah untuk daripada soalan ini Kemudian antara individu berikut yang manakah mempunyai kadar rintan nadi yang paling tinggi? Bayi, remaja, dewasa, orang tua. Oh, masa tak nampak soalan minta maaf saya tak nampak soalan ni Okey. Dah nampak dah masalah. Rincian. Tadi Cik Amir dah besarkan. Baik. Ini soalan ni masalah. Okey, soalan nombor 8. Antara yang berikut, yang manakah diukur oleh alat pengukur ini? Ni apa ni? Ini sphygmomanometer. Untuk mengukur tekanan darah. Depan C. Nombor 10, nanti pelajar boleh lihat. Berisiko. Yang berisiko adalah C lah. Tadi soalan nombor 11 Nombor 11. Semakin meningkat umur seseorang, semakin tinggi tekanan darahnya. Okey, so B jawapannya. Dan saya soalan nombor 12. Siti yang Siti tadi mempunyai BMI 32 So kat mana kategori klasifikasi berat badan Siti? Yang mana berapa saja? Nombor 12. Obes So Siti kategori berat-berat Siti adalah obes obesity. Okey. Bahagian ni pelajar boleh lihat semula apa ni? YouTube ini sebab saya dah sertakan soalan SPM. Saya ambil soalan ni dululah. Saya minta majlis Abang Encik Amir untuk stay dalam masa 5 minit Okey, ni bahagian A. Jadual 1 ni soalan sains SPM Jadual 1 menunjukkan kadar rintan nadi amin apabila dia melakukan aktiviti berjalan, berlari dan melompat. Okey, soalan dia punya jadual 1 tu menunjukkan berjalan kadar rintan nadi 94, berlari 110, melompat 130. Okey, soalan ni adalah lukiskan carta bar. Carta bar ni merupakan carta palang ni perhatian Samalah carta bar sama dengan carta palang. Dan pelajar kena lukiskan. Kemudian soalan B, nyatakan hipotesis. Kemudian soalan C, nyatakan pembeli ubah dimanipulasikan. Dan soalan D, soalan D merupakan soalan aplikasi sebab perbasisian soalan sains SPM ni sekarang ni dia banyak percentage untuk kebat. Kemarin berfikir aras tinggi Jadi D itu, contoh D saya baca soalan ni, ramalkan kadar rintan nadi amin sekiranya dia melakukan aktiviti berenang pula. Tadi kita berjalan, berlari,
melompat. Lepas melompat, berenang. Maknanya aktiviti fizikal tu dah semakin lama semakin lasak. Aktiviti fizikal tu semakin lama menjadi lebih aktif ataupun lebih cergas. Apa berlaku? Ramalkan kadang-kadang nadi amin sekiranya dia melakukan aktiviti berenang. Eh, pelajar kena faham lah soal aplikasi Bapak Sian ni. Orang kebat. Okay. So, jawapan dia dah sertakan kat sini. Pelajar boleh lihat lah. Ni carta bar. Hipotesis ini ialah semakin cergas aktiviti yang dilakukan, semakin bertambah kadar denyutan nadi seminit. Okay. Ha, kemudian, pembelian yang dimanipulasikan ialah jenis aktiviti dan ramalkan kadar denyutan amin tadi. Sekiranya dia melakukan aktiviti berenang. Okay, pelajar. Macam mana nak jawab ni? Dia tanya kadar denyutan nadi. Eh? Kadar denyutan nadi. Kadar denyutan nadi amin dah melebihi 130 per minit. Okey, pelajar boleh lihat sini. Bahagian B, saya dah sertakan soalan dan jawapan. Eh, pelajar boleh lihat dan boleh buat dulu soalan ini. Kemudian boleh refer. Selepas tu boleh refer jawapan. Bahagian C, saya sertakan bahagian A dan bahagian C ya, pelajar. Inilah bahagian C. Terangkan tiga faktor yang mempengaruhi indeks BMI yang melebihi normal. Ini nak markah eh. Bahagian C nak markah pada pelajar. Faktor. Setiap faktor satu markah. Penerangan satu markah. Ini saya dah tanda right ni. Berapa bilangan markah penuh pada pelajar? Ya, 6 markah. Soalan ni terangkan tiga faktor yang mempengaruhi BMI. Okay, next. Ha, ini ada situasi yang berlaku pada Siti. Iaitu Siti dia mempunyai BMI melebihi 30. Dan dikategorikan sebagai obesiti. Eh? Doktor menyarankanlah cara untuk mengurangkan berat badan dia. Kerana obesiti dia boleh menyumbang pada penyakit yang lebih serius. Seperti penyakit jantung dan tekanan darah tinggi. So inilah menu yang Siti perlu pilih. Bagi mengatasi masalah yang dihadapi olehnya. Eh? Lihat menu A, menu B. Lepas itu boleh refer balik depan ni. Dan soalan ni adalah. Jawapan anda hendaklah mengandungi maklumat yang berikut, iaitu tujuan pemilihan satu markah. Kemudian banding bezakan pilihan menu yang disediakan, 4 markah berapa sekian, dan akhir sekali menu yang terbaik yang anda pilih. Okay, ini juga merupakan soalan kebat, eh, kemahiran berfikir aras tinggi, terutamanya banding beza. Okay. Saya dah sertakan jawapan, pelajar boleh refer selepas ni dan tuliskan. Ya, tulis sebab sains dia ialah soalan yang melibatkan penulisan. Pelajar kena biasa dengan penulisan. Eh. Jangan baca saja, eh, perlu ditulis. Ini kita ada jawapan untuk soalan nombor 1, nombor 2 dan nombor 3. Okay, pelajar jelas? Cik Amin boleh lihat di ruangan komen ada lagi tak soalan? Tak ada, okey. Sekadar itu dulu. Kita manfaatkan cuti kita pada pagi ni Bapak Pelajaran eh, untuk kita belajar tentang sains lah eh. Jadi kita sebenarnya dah selesai topik 3 ini, iaitu teknik mengukur parameter kesihatan badan. Okay, semoga pada pagi ini ilmu yang diberikan manfaat untuk pelajar amalkan. Saya ucapkan selamat belajar. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.